Okay, malam-malam dekat sematan tu eh, ramai orang mancing tau kat sini. Ada ikan talapia, ikan baung, ikan keli pun kadang-kadang banyak. Ada ikan paus tak? Ikan paus? Ha. Mana datang ikan paus ni? Baik kereta belakang. Monyet guys. Jangan main-main. Hei, siam. Terus, terus, terus. Baik, buat lagi nak muka, Baik. Dia kurus. Tengah, laju sikit. Baik, Baik. Buat muka. Tak peluh guys, jogging dengan anak-anak ni. Slow. Tak peluh kat rambut. Peluh kat rambut. Kalau bapa jogging nanti kakak tinggal segemuk ni. Ya, tu monyet depan tu. Main nakal. Kereta-kereta belakang tepi sikit. Hai, jatuh. Ya, sekarang ni kita berada di sungai ya. Sungai Buaya. Ini adalah sungai besar, Sungai Buaya. Jom. Hai buaya-buaya sekalian, tiba. Apa tu? Dia awak ke? Mana? Bukanlah. Itu apa? Akar ke? Tali ke sangkut? Naik atas, naik atas. Ada monyet guys. Hai kawan ku. Jaca je, jaca je. Jalan, jalan. Acah je monyet ni. Dia geretak orang ke monyet? Kalau kita takut, dia berani lah. Mana kalau kita berani, dia takut. Mana kedai Cik Nanang? Cik Mahana. Ni kedai Cik Nanang. Main lalu padang, lalu padang. Masuk padang. Guys, sekarang ni kita berada di padang Belia Sungai Buaya. Ha, ni padang Belia Sungai Buaya eh. Padang ni cayak guys. Banyak sabutan. Orang suka main kat sini sebab rumput dia cantik. Dia punya maintain memang seminggu sekali. Dia padang ni terbaik. Cuba dengar cerita padang ni nak upgrade eh. Nak buat grandstand. Tu nak buat parking. Macam-macam lah. Apa tu kakak? Tu lagi terbaik lah depan ni padang ni. Kakak gemuk, berat. Main slow sikit main. Okay. Tunggu kakak. Macam-macam. Penat tak? Ha? Nak sangat jogging? Macam ni kakak rasa? Buat masa ni? Kakak rasa macam mana? Ha? Kakak tengah baring ke atas. Lepas tu tiba-tiba papa panggil. Larat tak nak jogging ni? Tak larat papa panggil mama. Suruh mama balik. Ambil. Tak lagi. Akal betul Mel. Daun tu pun nak diusiknya. Kakak pun sama. Tinggal nak jalan. Dia pun nak usik-usik.
Mok, cepat mok. Gemuk dah tinggal guys. Gemuk tinggal. Kenapa? Semput. Semput juga. Mel pun semput guys. Eh, terlihat seluruh sini. Tak, di sungai. Sungai kecil. Jadi sungai besar. Buyek! Di sungai kecil. Apa ada dalam sungai ni? Ikan. Banyak ikan, guys. Banyak ikan, guys. Okay, malam-malam dekat sematan tu eh. Ramai orang mancing tau kat sini. Ada ikan talapia, ikan baung, ikan keli pun kadang-kadang banyak. Ada ikan paus tak? Ikan paus? Mana datang ikan paus ni? Ikan paus tu air basin. Air laut. Ni ke sungai? Eh, ke sungai. Ni sungai. Air tawar. Jom. Nak pergi rumah bapak tak? Nak. Nak. Kakak tak nak gemuk. Nak. Jom. Yelah, habis tu kakak kurus. Ya, mak. Tapi tak ada pula. Tapi kakak gemuk. Okay guys, sekarang ni kita orang menuju ke rumah sepupu. Ke rumah Adam. Hei, boleh duduk pula cepat. Macam nak pensan. Pensan korang. Beria-ria ajak papa. Mana ada kakak ajak? Sekarang kita menuju rumah sepupu. Sepupu kakak Yasmin dengan Mel ni lah. Kita nak lepak kejap. Jom. Shortcut ni, shortcut ni. Rumahnya kat sana, atas sana. Ni rumah lalu. Rumah lalu. Mel sini Mel. Ha, ni shortcut eh. Boleh? Ha, baru ada jungle. Baru ada trekking sikit. Uphill. Adventure. Mel, laju je Mel. Tu dia rumah kayu. Ni rumah Endon pa. Dia depan tu lah. Kakak boleh buka tudung. Panas. Nak? Nak pingsan lah. Nak pingsan? Koman. Koman. Kom! Kak, panggil elok-elok kak.